sumber-sumber asli Malaysia, termasuk kawasan tanah lembap di pesisiran pantai negeri Sabah, adalah amat penting. Ini adalah untuk memastikan habitat semula jadi bagi hidupan liar seperti beribu-ribu kelawar buah ini tetap utuh dan tidak terancam. Ekosistem tanah lembap adalah dinamik dan amat produktif. Ia memainkan pelbagai peranan asas kepada habitat sekitarnya dan juga merupakan sumber yang penting bagi masyarakat yang tinggal di kawasan-kawasan pantai di seluruh negara. Dengan mengambil kira pelbagai manfaat tanah lembap, usaha-usaha pengurusan dan pemeliharaan kawasan-kawasan ini adalah amat perlu. Tindakan positif untuk memelihara mereka ternyata sangat penting. Kegagalan pada langkah ini boleh menyebabkan gangguan ke atas rangkaian bekalan perikanan dan kehidupan masyarakat tempatan bakal terancam. Ancaman dan cabaran terhadap usaha pemeliharaan adalah nyata dan amat berat baik di peringkat global maupun tempatan. But unfortunately, these ecosystems and the biodiversity is really degrading or losing at a very alarming rate. And wetlands are one of the ecosystems which is really facing the major threat. More than 1/3 of the existing ecosystems, including wetlands, either degraded or not in a position to really provide the services what they meant for. Negeri-negeri di semenanjung Malaysia telah kehilangan sebanyak lebih kurang 1/3 kawasan hutan bakau mereka. Negeri Sabah juga tidak terlepas dari kehilangan dan kemerosotan seumpama itu. Pertumbuhan kawasan penempatan manusia di kawasan-kawasan pantai memberikan kesan negatif ke atas tanah lembap di negeri ini. Dalam hal ini, Jabatan Perhutanan Sabah juga percaya bahawa kemasukan warga asing dalam beberapa dekad yang lalu telah menjadi faktor penyumbang kepada kemerosotan tanah lembap di negeri ini. Walaupun tanah bakau secara umumnya dianggap kurang sesuai untuk pertanian, namun penukaran tanah lembap di Sabah untuk aktiviti pertanian seperti penanaman kelapa sawit berlaku secara meluas di seluruh negeri ini. Penukaran kawasan tanah lembap secara besar-besaran ini telah menjadi halangan utama kepada usaha-usaha pemeliharaan. Most important thing I think is to look at the big picture. What is our big picture? Our big picture is number one, there should be no net loss of the wetlands, which involves the mangroves, the freshwater swamps and the peat swamp forest. And any losses at all, they will have to be compensated for. The second point is we need to address degradation. There are some areas that have been degraded as a consequence of bad practices in the past and also encroachments. And we do this through replanting programs, reforestation, and so on. And of course, very importantly is to create the awareness of the value of these types of ecosystems. And we can address these three things. I think we are in the right path. Ada kalanya kita perlu melihat dan menghargai keindahan tanah air kita melalui pandangan dunia. Seorang pegawai Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu yang telah melawat Sabah pada bulan Julai 2011 memberikan kenyataan ini. You people are really blessed to live in such a beautiful place. It's God's own gift to Malaysians, especially for the people of Sabah, to have such a very congenial nature. You are really living in the abode of nature, with very lush green forests, fantastic coastal marine areas, full of reefs, etc. Inilah sebabnya mengapa kita harus memelihara sumber-sumber alam anugerah Tuhan. Lebih daripada 3 bilion orang di seluruh dunia bergantung kepada ikan sebagai sumber protein haiwan. Coral reefs and the mangroves
really provide the breeding grounds and for they responsible for the growth of the fisheries in the world. Di Sabah, kerajaan negeri telah memperkenalkan satu kaedah tradisional bagi pemeliharaan perikanan yang dikenali sebagai sistem tagal. Masyarakat tempatan yang tinggal di sepanjang tebing sungai di Sabah telah diberi amanat oleh kerajaan melalui sistem ini untuk menguruskan sungai-sungai ini dengan cara yang mapan. Semua kawasan hutan bakau merupakan kawasan pembiakan dan nursery yang penting untuk spesies ikan dan udang yang kebanyakannya adalah penting dari segi komersial. Kawasan yang kaya dengan sumber perikanan ini merupakan tempat bergantung masyarakat tempatan untuk kehidupan seharian. Penduduk kampung banyak bergantung kepada tangkapan serta penjualan udang air tawar dan lain-lain produk marin bagi menjana pendapatan tunai. And Sabah is a very important place for the production of marine resources, export of fish, prawns and all those things. And this is very important for the local economy, very important for communities. There are many fishermen here, so they are indirectly dependent on our mangroves. So if we manage our mangroves well, that means we will sustain their incomes in the form of catch. There will be no deterioration or reduction in catches. And mangroves play a critical role in this, in the protection of marine life, providing habitats for critical endangered species, possibility as a new ecotourism product, and all those things. Eko pelancongan telah membangun dengan pesat dalam tempoh 2 dekad yang lalu di Sabah, di mana banyak rumah-rumah rehat yang telah dibina di pinggir sungai sepanjang kawasan Paya Bakau. Ini termasuklah di daerah Sukau yang terletak di kawasan hilir Sungai Kinabatangan dan di sepanjang Sungai Garama berhampiran pusat luar paya gambut Klias di daerah Beaufort, di mana pengunjung dapat menikmati alam semula jadi. Mereka boleh menyusuri sungai untuk menyaksikan hidupan liar di habitat semula jadi mereka. Sabah menawarkan pelbagai destinasi eko pelancongan yang lain seperti tempat menyelam terkenal dunia di Sipadan dan Pulau Mabul di daerah Sempurna dan Taman Pulau Penyu di perairan Sandakan. Aktiviti-aktiviti eko pelancongan ini telah menjadi penjana pendapatan bagi masyarakat tempatan dari segi peluang pekerjaan serta bekalan barangan dan perkhidmatan. Pengendali perusahaan eko pelancongan memberi perhatian serius kepada isu-isu yang berkaitan dengan pemeliharaan alam sekitar serta kepentingan penglibatan penduduk tempatan untuk manfaat jangka panjang secara bersama. Terdapat juga kebimbangan global juga masyarakat setempat atas kualiti dan kuantiti air yang disebabkan oleh kemerosotan berterusan kawasan tanah lembap. Rakyat perlu menyedari bahawa tanah lembap merupakan infrastruktur semula jadi yang berfungsi sebagai penerima, penyimpan dan pengagih air dari kawasan gunung ke lautan. So if people understand that, and people understand that we need a good management of wetland to have water quality, if people understand that when our wetlands are healthy, we remain healthy. When our wetlands are degraded, our health will be also degraded. And water quality, again, I'm talking about it because in some countries, it is still not understood that water quality is very important for life. If we lose the quality of our water, we cannot develop. There is no country that can survive without water quality. Rangkaian kawasan tanah lembap benar-benar menyokong ekosistem hutan. Hutan menerima air, menguruskannya dan menyumbang kepada kitaran air.
Lebih 90% daripada 340,000 hektar hutan bakau di Sabah adalah masih dalam keadaan terkawal dan kebanyakan kawasan-kawasan ini adalah di bawah pengawasan Jabatan Perhutanan Sabah. Bakau di Sabah tersebar luas di kebanyakan kawasan pesisiran pantai, meliputi 59% daripada keluasan bakau negara. Sarawak mempunyai sekitar 23%, manakala kawasan selebihnya terdapat di semenanjung Malaysia, iaitu sebanyak 18%. Pemeliharaan flora dan fauna hutan paya bakau di Sabah adalah terjamin di bawah undang-undang negeri, khususnya Enactment Hutan 1968. Jumlah kawasan yang diliputi merangkumi 22 hutan simpan bakau dan hutan simpan dara dengan keluasan adalah lebih kurang 328,000 hektar. Jumlah kawasan bakau yang perlu dipulihkan di Sabah ialah lebih kurang 3,275 hektar. Kawasan ini adalah di sekitar kawasan pantai dan 2,440 hektar terletak dalam kawasan hutan simpan. Sejak tahun 2006, Jabatan Perhutanan Sabah telah menjalankan beberapa projek penanaman semula dan pemeliharaan hutan bakau di seluruh negeri. Ini termasuk pemulihan dan penanaman semula kawasan tanah lembap yang telah rosak, seperti tempat ternakan udang yang ditinggalkan, kawasan pantai yang terhakis dan kawasan hutan simpan bakau yang diceroboh. First is the restoration of areas which cannot regenerate on their own as a consequence of encroachments, such as the existence of illegal shrimp ponds, fish ponds, and so on. And we have achieved about 800 hectares of such restoration work, costing us just over 5 million ringgit. Jabatan ini juga telah memeterai satu usaha kerjasama dengan International Society for Mangrove Ecosystems (ISME) untuk melaksanakan program penanaman bakau di Sabah bagi tempoh dari 2011 hingga 2014. Projek pemulihan ini dibiayai oleh syarikat dari negara Jepun, iaitu syarikat Tokyo Marine Insurance Berhad. To plant mangrove to be more kind to the environment of Earth. And we started doing plantation of mangrove in Asian countries and also some in Pacific Islands. But this time, because of the assistance from ISME, they were able to bring this project together with the state of Sabah, and so we have decided to fund this project. Jabatan Perhutanan Sabah kini sedang dalam usaha memajukan sebuah kawasan model yang akan dijadikan sebagai kawasan contoh bagi pengurusan hutan bakau, seperti Dramakot sebagai model bagi pengurusan hutan darat. Kawasan yang dicadangkan ialah Hutan Simpan Bakau Kuala Bonggaya dan Kuala Labuk di daerah Beluran yang meliputi lebih kurang 70,000 hektar. Setelah pelan pengurusan hutan bagi kawasan ini diluluskan, pelaksanaannya akan bermula. That will address all the requirements of sustainability, which looks at the environmental part of it, the economic part of it, and of course the social part of it. So that's a model that has not been started, but is something which we want to implement soon. Konvensyen Ramsar mengiktiraf tapak-tapak terpilih di seluruh dunia berdasarkan kekayaan dan nilai biodiversiti mereka. Tapak terbesar Ramsar di Malaysia terletak berhampiran dengan muara dua sungai utama di Sabah, Sungai Kinabatangan dan Segama. Tapak Ramsar ini meliputi lebih 78,800 hektar tanah lembap dan hutan di antara 3 hutan simpan. Hutan-hutan tersebut ialah Hutan Simpan Bakau Terusan Kinabatangan, Hutan Simpan Hidupan Liar Kulamba dan Kuala Meruap dan Hutan Simpan Bakau Kuala Segama. Di sini terletaknya salah satu daripada ekosistem tanah lembap yang terkaya di dunia. The recognition of the value of the site
is the reason for listing it, and then taking action to manage the site to make it long-term conservation and long-term wise use of it. We are really taking seriously the linkage, the interdependence between forests and wetlands. Dengan kawasan hutan bakau yang kebanyakannya tidak terganggu, hutan paya gambut yang jarang ditemui dan padang rumput basah di tanah gambut, muara kinabatangan dan paya gambut segama secara semula jadinya menjadi habitat penting bagi pelbagai hidupan liar. Ini termasuklah beberapa spesies terancam seperti kerbau liar yang dikenali sebagai tembadau, monyet Belanda, orangutan, badak sumbu Sumatera dan gajah pigmi Borneo. Terdapat juga pelbagai jenis burung hijrah dan spesies burung yang dilindungi ditemui di tapak ini. It's also important to protect the wildlife that are found in the Ramsar site. Our job before the formulation of the Ramsar site certification was to protect that area to allow some small-scale exploitation for local use and all that. Impak industri minyak kelapa sawit di kawasan Sungai Kinabatangan dan Segama adalah antara ancaman utama kepada tapak Ramsar. Ancaman tersebut termasuklah tahap jumlah pepejal terlampau yang tinggi dan pencemaran air sungai yang disebabkan oleh industri, pemecahan ekosistem hutan dan lingkaran habitat hidupan liar tapak Ramsar. Oleh itu, pemeliharaan kawasan hulu sungai adalah sangat penting dan sekiranya diabaikan boleh mendatangkan kesan yang negatif. Salah satu firma peladangan sawit di Sabah yang mengambil isu pemeliharaan ini dengan serius ialah syarikat IJM Plantations Berhad. Firma ini percaya bahawa minyak sawit boleh dihasilkan secara mapan dan komited untuk mengurangkan kesan aktiviti perladangan komersial ke atas alam sekitar. In our journey towards sustainability, the company adopts good agricultural practices throughout our operations. The business model of the company is basically to balance profitability with care for the environment and the people. Hubungan di antara darat dan laut terus diberikan perhatian. Apabila kita melihat bakau dan kawasan tanah lembap yang sihat, ia bermakna bahawa tanah di sekeliling dan hulu sungai adalah dalam keadaan yang baik. Apabila tanah itu tidak terurus dengan baik, semua kesan negatif akan membabitkan air, sistem sungai dan akhirnya ke kawasan pantai. Selain hakikat bahawa hutan bakau merupakan sumber yang penting bagi masyarakat yang tinggal di pesisiran pantai, ia juga memainkan pelbagai fungsi ekologi penting untuk habitat di sekitarnya. Sebagai contoh, mereka melindungi pesisiran pantai daripada pukulan ombak yang menyebabkan hakisan dan angin pantai yang kuat dan berfungsi sebagai halangan semula jadi terhadap tsunami dan ribut. These coral reefs and the mangroves have a very vital role not only with the local but the whole regional and the global level. For example, when the tsunami affected in India 10 years back, I think 2006, where the intact mangrove ecosystems were there, the loss, both the property and the human loss was much less than where the degradation takes place. That is one example where you can see how much the benefit the intact mangrove ecosystems can really provide when we face with the natural disasters. Hutan bakau juga menghalang air masin daripada memasuki sungai. Ia turut membantu menahan, mengumpul dan mengitas semula nutrien dan menyahkan bahan toksid melalui proses penapisan semula jadi. Kota Kinabalu Wetland Centre
hutan bakau berkeluasan 24 hektar pada asalnya telah ditetapkan sebagai kawasan perlindungan burung oleh Kerajaan Negeri Sabah pada tahun 1996. 2 tahun kemudian, ia telah diisytiharkan sebagai tapak warisan budaya negeri. Kini, kerajaan negeri sedang berusaha agar ianya didaftarkan sebagai sebuah lagi tapak Ramsar. I had the opportunity to visit the site. Mangrove area are very important all over the world. And this site is also very close to the city. So it is important to show to the city how wetlands are important for life. And it's very important for education. And we think it will be good if this site can be listed as a Ramsar site to recognize the value of it and to continue conserving it. And many of the mangrove area are also important for protection against storms. So it is important to have them around the city and to educate people, to make a clear link between the life of people and nature. Kota Kinabalu Wetland Centre yang diuruskan oleh Sabah Wetlands Conservation Society menjalankan aktiviti-aktiviti kesedaran untuk mendapatkan sokongan daripada orang awam terhadap kepentingan hutan bakau dan ekosistem tanah lembap yang lain. Persatuan ini juga melaksanakan projek-projek bagi menggalakkan pemuliharaan, pendidikan, rekreasi, pelancongan dan penyelidikan di pelbagai bahagian di negeri ini. First of all, I really congratulate and acknowledge the people of Sabah for undertaking such wonderful activities. We have visited the wetland center, the communication, the importance, the awareness which the center is creating about the value of the wetlands is unprecedented. And also the people are very aware about the value and virtue of these wetlands. In this regard, the initiatives taken by the government of Sabah and the government of Malaysia are very laudable, and they are doing excellent work. Masa depan yang mencabar menanti. Di peringkat global, tahun 2011 hingga 2020 telah diisytiharkan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB sebagai dekad biodiversity. Seiring dengan langkah itu, Dasar Kebangsaan Malaysia terhadap biodiversity juga menyatakan bahawa menjelang tahun 2020, Malaysia akan menjadi sebuah pusat kecemerlangan dunia dalam bidang pemeliharaan, penyelidikan dan penggunaan kepelbagaian biologi tropika. Begitu juga di Sabah, pelan pengurusan untuk tapak Ramsar terbesar negara menyokong wawasan negara itu. Pelan ini menyediakan garis panduan bagi inisiatif pemeliharaan bagi kawasan tersebut yang meliputi tempoh 10 tahun yang sama, iaitu tahun 2011 hingga 2020. We have ignored, I must admit, the importance of these mangroves because we have been so much focused on the inland forest for so long. But now our approach is broader, more. We look at many things now. In the past, we were just looking at timber. But our approach is multifocal. We look at the multiple resources that come from forest, the benefits, the ecosystem services, and all these things are now more important, if not more important, than timber production. Pandangan yang lebih luas bukan sahaja dari segi skop kerja-kerja pemeliharaan yang terbatas semata-mata di dalam negeri Sabah, tetapi juga dari segi liputan geografi yang lebih luas. Tindakan pemeliharaan di tapak Ramsar pada dekad akan datang adalah juga amat penting dalam menyokong inisiatif karang segitiga, Coral Triangle, yang lebih besar. Mereka juga akan membantu menggalakkan pemeliharaan rantau ekomarin Sulu Sulawesi yang juga dikenali sebagai buayan karang. Memandangkan peranan yang berkepentingan di peringkat global,
Tapak Ramza dan semua kawasan-kawasan tanah lembap di Sabah perlu dipelihara dengan apa cara sekalipun. Kerajaan negeri Sabah akan tetap cekal seperti sedia kala dalam usaha untuk melindungi integriti fizikal, biologikal dan fungsi tapak Ramza ini dan kawasan-kawasan tanah lembap yang lain serta ekosistemnya di negeri ini.